Salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Nampaknya Mahathir salah pilih kawan, Mahathir salah pilih geng, Mahathir salah pilih sekutu, yang akhirnya bukan hanya menyebabkan dia tidak lagi relevan, tidak lagi berguna, tidak lagi ada apa-apa impact, tapi kali ini memang kalau saya menyesal lah. Apa tidaknya, ini cerita dia lah, cerita dia. Rupa-rupanya geng dia tuh, nama dia Muhyiddin Yassin, memang telah disahkan oleh MPT Bersatu sendiri bahwa memang ada SD, memang ada SD yang mahu melihat Muhyiddin Yassin tumbang, ditumbangkan dalam Bersatu. Kesian Muhyiddin, tapi lebih kesian Mahathir lah. Mahathir lah, sudahlah dia cari geng yang kalah. Lepas itu geng yang memang tiada harapan. Sekarang geng yang memang orang dalam di dalam Bersatu sendiri pun tidak suka, kesian. Jadi sekarang Muhyiddin macam seolah-olah hanya tinggal tunggu masa aja lah. Muhyiddin hanya tinggal tunggu masa untuk digulingkan. Digulingkan, hanya tinggal tunggu masa untuk Muhyiddin tidak ada lagi harapan dalam Bersatu. Hanya tinggal tunggu masa. Kalau Muhyiddin kena buang dari Bersatu, dia mau pergi mana? Langsung tidak ada harapan. Kecuali dia pergi PAS lah, kan? Kecuali dia pergi PAS. Dan Wan Saiful Wanjan pula, hampir-hampir pula dia ni kena panggil oleh disiplin Bersatu, sebab dia yang cakap benda tu kan. Saya baca tadi lah di Malaysia kini. Jadi yang saya heran, kenapa Wan Saiful Wanjan mau kena panggil pula oleh disiplin Bersatu. Dia ni kah sebenarnya yang dedahkan perkara itu, yang tiba-tiba mau digantung kah, dibuang kah, letak jawatan kah, apakah, kita pun tidak pastilah. Tapi yang pasti, satu benda yang pasti ialah Muhyiddin memang dalam bahaya lah. Dalam bahaya. Sebab kalau memang ada kabar angin begini, dalam politik Malaysia selalunya kabar angin itu betul. Selalu kabar angin dulu, mula kabar angin, dan akhirnya kabar angin itu menjadi perkara yang benar-benar berlaku, kan begitu. Jadi Mahathir dia memilih geng yang salah lah kan. Jadi Bersatu pula sekarang rupa-rupanya ada masalah dalaman. Kalaulah tiba-tiba sekarang pilihan raya Malaysia PRU 16, tiba-tiba ada PRU sekarang, macam mana lah Bersatu nak handle benda ni? Ataupun ini hanyalah satu drama retorik semata-mata kan, Mungkinkah ini satu drama untuk untuk supaya orang nampak Bersatu tidak kuat, tapi tiba-tiba menang. Itu kita tidak pastilah kan. Kita tidak pasti. Bingung juga politik Malaysia. Jadi Mahathir, kalau saya lah, kemarin saya ada jumpa seorang bercakap tentang Mahathir. Orang tu kata Mahathir sepatutnya berhentilah daripada berpolitik lagi, sudah terlampau tua. Walaupun dia puji juga apa yang dilakukan oleh Mahathir untuk negara Malaysia ini, memang cukup banyak lah dia punya jasa. Tapi jasa itu perkara lain, kerja itu perkara lain. Kalau memang tanggung jawab dia sebagai Perdana Menteri, itu tanggung jawab dia lah kan. Kita doakanlah semoga Bersatu
okey-okey saja. Doakan juga semoga Mahathir pun okey-okey saja. Yang paling penting bagi saya, Mahathir kena bagilah peluang, bagi kepercayaan kepada orang-orang baru, orang-orang muda dekat Malaysia. Mahathir sepatutnya rela untuk melepaskanlah. Jangan lagi jangan lagi menghalang-halangkan, jangan lagi tidak yakin dengan kepimpinan yang baru ataupun ya rakyat Malaysia yang lain. Takkanlah Mahathir seorang saja yang bijak kan, orang lain pun bijak juga. Jadi bagi saya, Mahathir kena belajar untuk percaya kepada orang lain. Mahathir kena percaya kepada orang lain. Mahathir kena belajar untuk yakin kepada orang lain. Mahathir kena belajar untuk menyerahkan kuasa kepada orang lain. Ya, sebab setelah Mahathir jadi Perdana Menteri yang kedua, saya rasa tidak ada apa-apa pun kehebatan ke apakah yang dibawa oleh dia, tapi menyebabkan bermula satu lagi episod paling huru-hara dalam politik Malaysia. Episod paling huru-hara di dalam politik Malaysia yang belum pernah terjadi. Jadi ini lagi kalau tiba-tiba dia berkawan bersetongkol dia bekerjasama dengan Muhyiddin, dengan Hadi Awang, lagilah akan mencipta satu lagi, mungkin tercipta lagi satu lagi peristiwa politik paling pelik lagi di Malaysia. Jadi kalau saya secara pribadi, sudahlah, berhentilah. Sudahlah Tok Mahathir, berhentilah. Begitu juga dengan Muhyiddin Yassin dan Hadi Awang, sudahlah. Tunggulah nanti PRU dulu, sabarlah, sabar. Sabar dulu, nak tunggu sampai PRU, baru Malaysia, rakyat Malaysia akan mencari sendiri pemimpin mereka. Rakyat Malaysia akan mencari sendiri siapa kepimpinan yang paling layak. Rakyat Malaysia akan sendiri membuat keputusan siapa pemimpin masa depan Malaysia. Jadi sementara itu biarkanlah rakyat Malaysia yang buat keputusan kan. Biarlah rakyat Malaysia yang buat keputusan. Tidak perlulah buat huru-hara yang lain kan. Tak payahlah pergi buat perhimpunan lagi kan. Tengok last tak jadi apa. Apa yang dapat daripada perhimpunan? Tak ada apa pun. Ini bukan macam reformasi. Tak ada kesan pun saya rasa. Okey, tinggalkan komen anda. Jumpa lagi, bye-bye. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ada orang tanya saya, bagaimana kalau Najib Razak dan Mahathir bergabung untuk tumbangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Jawapan saya mudah tuan-tuan dan puan-puan. Walaupun pergabungan di antara Mahathir dan Anwar dan Najib, Anwar tetap tidak akan tumbang juga. Kenapa? Kedua-duanya sudah tidak ada lagi nilai tambah kepada mana-mana parti. Tidak ada lagi penyokong tegar, tidak ada lagi kekuatan untuk tumbangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya fikir kalau mereka bergabung pun itu hanya satu retorik, hanya satu impian semata-mata untuk tumbangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang pasti tidak menjadi kenyataan lah, yang tidak boleh menjadi kenyataan. Yang pasti saya rasa sebab Najib Razak, dia masih terlalu banyak lagi kes mahkamah, terlalu banyak lagi. Kalau dia dilepaskan pun untuk kes dia yang sekarang dia di penjara tu, masih banyak lagi yang sedang menanti dia. Manakala atuk pula Tun Mahathir sudah terlalu tua, terlampau tua. Kalaupun dia dapat bersama-sama dengan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk berusaha tumbangkan Anwar, untuk apa sebenarnya? Apa dia punya tujuan? Untuk apa tujuan dia? Itulah kita fikir tujuan dia. Untuk apa tujuan? Selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim tumbang, lepas itu apa tujuan dia? Apa tujuan dia? Takkanlah pula mereka mau
ambil alih pemerintahan pula. Nah, kalau pun tumbang Datuk Seri Anwar Ibrahim, siapa jadi Perdana Menteri? Najib Razak tidak boleh jadi Perdana Menteri, dia masih di penjara. Tapi kalau Mahathir jadi Perdana Menteri, masih maukah orang Malaysia ada Perdana Menteri yang terlalu tua macam Mahathir? Lepas tu Muhyiddin maukah Mahathir jadi Perdana Menteri? Hadi Awang maukah Mahathir jadi Perdana Menteri? Jadi pada saya, daripada untuk terus berharap Mahathir jadi Perdana Menteri lagi, lebih baiklah Mahathir bersara cepat-cepat. Jangan lagi campur tangan dalam politik di Malaysia. Tidak ada hasilnya. Sebab semuanya semuanya tentang motif. Ya boleh, tapi motif dia untuk apa? Akhirnya untuk apa? Kalau Anwar Ibrahim tumbang pun akhirnya untuk apa? Yang pasti akhirnya mestilah dia mau jadi Perdana Menteri. Masalah dia, secara jujur kalau saya tidak mau lagi Mahathir jadi Perdana Menteri. Sudah terlampau tua. Tidak mampu sudah untuk mentadbir negara dengan bertenaga. Mungkin otak dia masih geliga, tapi otak geliga pun kalau badan sudah tidak mampu, bikin apa lagi kan? Jadi apa pandangan kamu? Apa pandangan anda kalau Mahathir jadi Perdana Menteri? Bagi saya tidak setuju. Apa pandangan anda pula kalau Mahathir bergabung dengan Najib Razak? Saya pun tidak setuju. Sebab nanti jadi semakin caca merbah kita punya politik di Malaysia. Menjadi semakin lucu politik di Malaysia. Betul-betul menjadi semakin lucu. Akhirnya semua jadi lakonan semata-mata. Lakonan. Akhirnya yang menjadi mangsa rakyatlah. Rakyat akan jadi benci dengan politik di Malaysia. Rakyat akan merasa muak dengan politik di Malaysia yang semuanya tentang lakonan saja. Tidak ada satu pun yang betul. Okay, so bila sampai saja tentang mau tumbang menumbang orang, semua yang bermusuh tiba-tiba jadi kawan semula. Semua yang pernah kasih penjara, pernah dipenjara, semua tiba-tiba jadi kawan semua. Waktu kafir mengkafir, lepas itu semua tuduh menuduh, masuk neraka lah, macam-macam lah, Firaun lah, macam-macam. Tapi akhirnya bila mau menumbangkan orang, semua tiba-tiba jadi satu hati. Inilah yang saya tidak suka. Tidak ada keteguhan hati. Semua bila cakap tentang kuasa, semua satu hati untuk tumbangkan. Sanggup berkomplot dengan siapapun. Tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye-bye.